أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yang saya kasihi dan yang dihormati Al-Fadhil Tuan Guru Datuk Seri Haji Abdul Hadi bin Awang Ahli Parlimen bagi daerah Marang yang juga Presiden Parti Islam Malaysia PAS dan seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Rusila yang saya hormati dan saya kasihi Dr. Zaliha Yusof Pakar Perubatan Keluarga Klinik Kesihatan Marang yang juga mewakili Pegawai Kesihatan Daerah Marang dan seluruh ahli jawatan kuasa yang melaksanakan program pada pagi ini. Para-para pemimpin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada pagi ini saya ucapkan terima kasih banyak-banyak yang tidak terhingga terutama sekali kepada Al-Fadhil Tuan Guru kerana sudi untuk memberi ruang kepada kesihatan Jabat Kesihatan Daerah Marang secara khususnya dan juga sudi untuk memberikan ruang ini kepada saya memberikan sedikit taklimat berkaitan dengan kesihatan yang boleh dikatakan terlalu penting untuk dikongsikan bersama pada tuan-tuan dan puan-puan terutama sekali di daerah Marang, daerah Kuala Terengganu dan sekitarnya iaitu berkaitan dengan satu wabak yang kita kategorikan sebagai wabak itu boleh mendatangkan bahaya pada setiap daripada kita terutama sekali bagi anak-anak yang kurang daripada 7 tahun yang melanda di Kuala Terengganu dan juga di daerah Marang dan juga beberapa daerah yang lain yang kemungkinan ia boleh merebak ke seluruh negeri Terengganu iaitu penyakit demam campak yang insyaAllah dengan luang yang telah diberikan kepada saya ini saya akan bagi maklumat berkaitan dengan penyakit-penyakit yang boleh berjangkit yang boleh dicegah dan khususnya insyaAllah saya akan tambah juga di situ penyakit demam campak yang insyaAllah juga pada sesi yang kedua Fadhil Tuan Guru akan turut bersama dengan kita untuk memberikan pandangan beliau serta mungkin ada persoalan-persoalan yang mungkin para hadirin sekalian untuk bertanya kepada Tuan Guru berkaitan dengan hukum dan seumpama dengannya berkaitan dengan isu yang kita bincangkan ini. Sekali lagi saya bagi pihak Pejabat Kesihatan untuk mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Fadhil Tuan Guru dan seluruh ahli kuasa kerana memberi ruang kepada kami untuk menerangkan berkaitan dengan kesihatan semasa ini. Saya tak ambil masa yang panjang, mungkin dalam setengah jam untuk memberi penerangan berkaitan dengan itu. Tuan Guru dan hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, dalam dunia perubatan dia ada penyakit-penyakit yang kita beri nama penyakit tidak berjangkit. Satu lagi adalah penyakit yang berjangkit. Penyakit yang tidak berjangkit ini seperti al-maklum kita tahu sekalian. Contoh di antaranya penyakit darah tinggi. Ia tidak berjangkit di antara satu sama lain melalui pernafasan dan seumpama dengannya. Cuma ia boleh berjangkit melalui keturunan. Itu penyakit yang jenis lain. Tapi kita kategorikan dia sebagai jenis penyakit yang tidak berjangkit. Dan separuh daripada itu
separuh daripada penyakit itu, sebahagian yang besar lain pula adalah penyakit berjangkit. Penyakit-penyakit berjangkit, biasanya penyakit-penyakit berjangkit ini adalah penyakit yang dibawa oleh bawaan kuman. Kita beri nama ia sejenis penyakit berjangkit. Kita dalam kaedah berubat ini, kita telah kenal pasti lebih kurang dalam 216 jenis yang kuman yang boleh menjangkiti manusia. 216. Ada yang bahaya dan ada yang tidak bahaya. Ada yang hok boleh mendatangkan kebaikan dalam diri kita. Contoh dalam perut kita ada juga kuman, tapi dia boleh membantu untuk pencernaan. Itu adalah kita panggil kuman yang baik. Tapi kita kategorikan dia sejenis kuman yang wujud dalam dunia. Dan khususnya pula saya nak kabur sini, terdapat 27 jenis kuman yang terlalu berbahaya. Bahaya sangat. Kerana kalau kena kuman ni, sama ada kita boleh jadi cacat kalau kita baik, ataupun kita mati. Kalau badan kita boleh lawan, insya-Allah dia mungkin baik. Ataupun kita boleh lawan separuh, badan kita akan jadi, kalau dari mana kecil mungkin jadi cacat, leluh dan sebagainya. Ataupun kalau tak dapat lawan sepenuhnya, kita boleh bawa maut. 27, tak banyak, 27. Antaranya demam denggi, antaranya malaria. Denggi juga salah satu daripada penyakit yang berjangkit, yang juga menjadi satu kemurbahayaan yang banyak berlaku di daerah Marang dan juga di Kuala Terengganu, dan boleh katakan seluruh negeri makin meningkat. Okay. Jadi penyakit-penyakit yang saya kategorikan sebagai 27 ini, jika menjangkiti manusia, kita di pihak kesihatan dan perubatan insya-Allah akan cuba mencari ikhtiar untuk membantu mengubati penyakit-penyakit tersebut. Kalau denggi, insya-Allah masuk ward, kita akan bantu untuk tambah air supaya tidak demam yang kuat. Begitu juga dengan penyakit malaria. Kalau kena penyakit malaria, kita ada ubat untuk menghapuskan kuman malaria di dalam badan. Selain daripada kita merawat, ada lagi satu kaedah yang kita beri nama kaedah mencegah. Sebelum berlaku daripada apa-apa yang terjadi pada diri kita, lebih baik kita cegah dulu. Dan ini juga sesuai dengan mungkin dalam Islam itu sendiri menyatakan bahawa mencegah itu lebih baik daripada kita berubat. Kalau dah berubat tu maksudnya itu adalah ikhtiar kita untuk berubat. Tapi sebelum kena tu kita cegah. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan sebut bagaimana kaedah untuk mencegah. Secara khususnya dalam Kementerian Kesihatan Malaysia, bukan saja Kementerian Kesihatan Malaysia, yang telah dianjurkan seluruh dunia, yang telah dikaji telah berpuluh-puluh tahun, bagaimana cara untuk mencegah daripada penyakit-penyakit yang berjangkit tersebut adalah menggunakan vaksin. Bunyi nampak negatif sikit, vaksin, tapi inilah yang telah kita buat sejak daripada dulu. Mungkin tuan-tuan yang dah berumur ingat apa itu penyakit cacar. Saya rasa bagi orang yang berumur muda ni mungkin tak pernah tengok penyakit ni. Penyakit cacar. Penyakit cacar ni bahaya. Dan penyakit cacar ni telah diberikan kepada anak-anak kita sebelum daripada merdeka, lepas daripada merdeka, sehinggalah tahun 1980. Maksudnya kepada bayi-bayi yang lahir sebelum daripada 1980 ke bawah, semua akan kena cacar, semua akan diberi vaksin cacar. Sini tak tahu dipanggil apa dia, tapi bahasa surat dipanggil cacar. Ha? Mungkin. Okay. Oh gitu eh. Bahasa Marang tu, bahasa Kuala, bahasa tu eh. Sebab bahasa surat disebut cacar. Kalau bahasa Inggeris Kuala Berang dipanggil smallpox. Penyakit ni kalau kena, kita katakan itulah kuasa Allah Taala, mautlah dia. Dan dia menyerang antara umur 3 hingga 5 tahun. Kalau kita korek kembali secara sejarah lama, orang-orang lama tahu penyakit ni. Kalau kena
kulit dia akan jadi botir banget, berutu habis. Jadi alhamdulillah hasil daripada pemberian vaksin yang telah dikemukakan oleh pihak berkuasa pada masa tersebut sejak daripada 1940 sebelum merdeka sehinggalah kita bagi pemberian vaksin selepas merdeka, sehingga secara mass vaccination, pemberian vaksin secara menyeluruh kepada bayi-bayi yang baru lahir 1980, negara kita bebas daripada penyakit cacar. Baik. Selain daripada itu, saya nak sebut secara ringkas penyakit lain apa lagi? Penyakit lain adalah difteria. Difteria. Penyakit difteria ni dia pakai kuman ada dalam kerongkong kita. Yang ni juga boleh bawa maut. 2015 hari tu, tahun 2015 berlaku kes di mana wabak berlaku di Kedah dan Selangor sehingga membawa kematian pada 5 orang mati dan 27 kes positif. Bahaya. Di mana kita tahu penyakit difteria ini sebenarnya dah tak ada. Bukan tak ada, maksudnya dah kurang dah. Hasil daripada pemberian vaksin yang kita bagi kepada anak-anak kita umur 2 bulan, 3 bulan dan 5 bulan. Tapi timbul balik. Kenapa kita akan bincang sikit lagi? Penyakit difteria adalah satu penyakit yang boleh membawa maut. Begitu juga dengan penyakit pertasis. Saya minta maaf banyaklah sebab guna bahasa perubatan sikit. Saya rasa orang marah ni pandailah bahagian perubatan sikit. Cakap bahasa putih sikit. Pertasis. Ataupun bahasa lain kita panggil batuk 100 hari. Batuk 100 hari. Dia batuk sehingga terpaksa menggunakan dia punya, dia keluar pernafasan dia tak boleh nak sejuk semula. Dia batuk gitu. Batuk dia sampai ke tak boleh nak sejuk semula udara. Sampai akhirnya dia tak bernafas dan boleh bawa maut. Hasil daripada pemberian vaksinasi yang telah diberikan sejak daripada tahun 1940, alhamdulillah jumlah pesakit yang dijangkiti oleh pertasis batuk kokol ini berkurangan daripada beratus-ratus ribu sehingga sekarang kita boleh bilang dengan jari makit pertasis. Yang berikutnya adalah tetanus, kancing gigi. Yang ini juga bahaya. Alhamdulillah dalam negara kita hasil dari pemberian vaksinasi serangkai 3 itu telah berkurangan penyakit kancing gigi. Penyakit ini bahaya. Ini bukan kecil mani ni, kancing gigi. Ini juga bahaya. Biasanya yang melibatkan kekotoran apabila anak-anak kita main kotor. Yang berikutnya adalah polio. Yang ini juga satu daripada penyakit yang boleh membawa satu kegawatan satu ketika dahulu. Wabak berlaku seluruh dunia sehingga boleh membawa maut berjuta-juta orang. Siapa berjuta-juta orang? Kalau tidak mati pun cacat. Dan alhamdulillah setelah pemberian oral polio, iaitu kita titik dalam mulut anak-anak kita sejak daripada 1919 lagi, telah dikemukakan di seluruh dunia, alhamdulillah negara kita telah bebas daripada polio sejak tahun 2000. Alhamdulillah. Tapi pemberian polio ni masih lagi kita bagi. Sebab dalam dunia tak hapus semua lagi. Ada 3 buah negara yang masih belum hapus. Iaitu negara yang saya beri nama PAN. Bukan parti ni, tapi nak susah nak ingat. Pakistan, Afghanistan, Nigeria. 3 negara ni lagi. Masih lagi wujud. 125 kes lagi wujud dalam dunia yang menyebabkan polio kita masih lagi bagi pada anak-anak kita. Sebab pergerakan kuman ni makin cepat. Kalau dulu orang nak pergi Mekah 3 bulan, 4 bulan baru sampai. Sekarang ni 8 jam dah boleh bergerak di antara satu negara ke Mekah, ke Malaysia, 8 jam dah sampai. Maksudnya pergerakan kuman cepat dan tidak mustahil ia boleh masuk dalam negara kita. Okey. Yang berikutnya adalah TB. Ini satu jenis jangkit juga yang menjadi satu kekangan yang boleh membawa jangkitan ke seluruh dunia. Kalau kita tengok statistik tahun 2011 ni, 1.4 juta kematian akibat daripada serangan kuman
TB, tuberculosis. Yang berikutnya adalah meningitis. Ini juga salah satu daripadanya yang boleh dicegah melalui vaksin apabila kita bagi kepada anak-anak kita pemberian vaksin. Dan juga rubella. Rubella ni jarang. Tapi setelah kita beri vaksin MMR pada umur 9 bulan dan 12 bulan. 9 bulan dan setahun, jumlah penyakit yang kita kaitkan sebagai rubella itu sendiri, difteria itu sendiri, pertussis itu sendiri telah berkurangan daripada 4.5 juta tahun 1990 kes yang telah berlaku seluruh dunia, dan sekarang ini kita boleh lihat jumlah penurunan secara mendadak turun setelah pemberian vaksinasi sejak daripada 1940. Lepas itu dikuatkan lagi selepas daripada merdeka dan telah dipolisikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia 1971 daripada Akta Perubatan, dan 1982 secara pemberian vaksinasi secara menyeluruh, maksudnya setiap bayi diberi tanpa berkecuali. Alhamdulillah, jumlah penyakit-penyakit yang saya katakan boleh membawa maut tadi atau boleh membawa penyakit cacat tadi akhirnya insya-Allah makin menurun, dan kita mengatakan bahawa ini adalah salah satu daripada kejayaan yang boleh kita banggakan bersama. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya nak pergi khusus kepada penyakit yang berlaku dalam daerah Marang dan juga daerah Kuala Terengganu, dan juga masuk juga Dungu sikit, hulu mungkin ada juga sikit, iaitu penyakit demam capok. Demam capok, bahasa kita panggil measle. Bahasa Kuala Berang ni, bahasa Marang ni tak pasti, orang panggil apa dia? Capok. Orang panggil apa? Marang ni panggil benda tau. Capok juga eh. Okey, bagus. Bahasa Kuala Berang measle. Canggih sikit Kuala Berang. Okey. Di mana penyakit capok ni kita anggap benda tu remeh. Sebab apabila anak kita kena, kadang-kadang kita tahu penyakit capok sebab dia naik bedak. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penyakit capok ni dia hampir sama dengan penyakit dia panggil cacat air. Dia bitik serupa dengan capok juga, tapi bukan capok sebenarnya. Dia hampir-hampir sama. Dan ada juga dekat-dekat dengan denggi, dia punya bitik merah dia. Tapi ia perlu dikonfirmkan, perlu disahkan melalui ujian darah. Jadi jangan ambil mudah benda ni. Di antara tanda-tanda orang yang kena baby yang dikena penyakit capok ni, pertama dia demam 38 darjah Celsius. Yang kedua dia batuk. Dia ada sesemua, hidung merair, dan kadang-kadang dia mata dia boleh jadi merah. Itu maksudnya tengok 3-4 tanda ni. Kalau berlaku pada bayi kita, dia punya, boleh nampak tak bitik ni? Bitik tu di muka, di mata pun nampak merah, dan juga di kawasan badan dan tangan, tapak tangan juga nampak. Kalau kita tengok dalam mulut, akan nampak dia punya biji-biji merah. Yang tu adalah orang yang kalau ikut, kalau kita cek di hospital darah, insya-Allah confirm dia adalah penyakit capok. Bukannya penyakit viral hak lain yang mungkin tak bahaya, tapi penyakit capok ni bahaya. Sebab ia ruam ni bermula daripada muka, lepas tu rebak seluruh badan. Biasanya hari ketiga kita demam, bayi kita demam, baru dia merebak. Dan juga penyakit capok ni yang kita takut sangat. Sebab apa? Takut sangat sebab dia kalau tidak dirawat dengan segera, dia boleh menyebabkan komplikasi yang serius. Contoh, satu daripada empat anak-anak kita yang kena penyakit capok ni akan masuk ward. Resiko untuk komplikasi yang serius. Maksudnya, kalau misalnya anak kita kena, kebarangkalian untuk masuk ward, satu daripada empat kebarangkalian. Yang serius juga kita takut, satu daripada 1,000. Penyakit ni boleh membawa kepada
gangguan selaput otak, dipanggil meningitis. Dan dua daripada 1,000 boleh menyebabkan kematian. Yang ni kita rusi. Bagaimana cara dia merebak? Dia merebak melalui persekitaran kita, pernafasan. Budak tu bersin, budak tu batuk, budak tu nafas dalam ruang yang tertutup, dia boleh menyebabkan, boleh merebak pada orang lain. Dan dia punya kekuatan untuk rebakkan tu tinggi. Kalau seorang kena, 9 daripada 10 yang ada dalam keluarga tu akan kena. Sama ada sikit ataupun banyak. Sama ada di demam biasa tak naik ruam, ataupun dia boleh jadi serupa dengan budak tu. Maksudnya, dia punya kekuatan untuk jangkit tu terlalu tinggi. Dan yang kita takut bahaya boleh membawa kecacatan dan maut. Hak ni yang kita takut. Sebab kes meningkat ni boleh telah merebak dalam negeri kita. Sebelum ni kita lihat dan kita dengar hanya di wilayah saja berlaku. Contohnya tahun 2015, 73 kes. Di mana apabila kita selidik, majoriti 80% daripada mereka tidak mengambil vaksin. Begitu juga kes yang berlaku di Kuantan 2015 juga berlaku, dan kita selidik di satu sebuah sekolah agama, kita dapati puncanya sebab tidak mengambil pencegahan yang diberi nama imunisasi vaksin ini. Dan kita juga takut berlaku dalam negara kita. Secara keseluruhannya kita boleh lihat bahawa ni hak terbaru tahun 2016, kita dapati bahawa jumlah penyakit campak meningkat tahun demi tahun. 3 kali ganda. Daripada tahun 2013, 2014, 2015, 2016. Kita dapati daripada 900 lebih seluruh negara. Sekarang ni tahun 2016. Ni saya ambil data yang kedian sikit. 2016, lebih kurang dalam 1,587 kes. Sama ada ianya adalah sederhana ataupun teruk, ia adalah satu kes yang boleh membimbangkan kita dan merunsingkan kita. Sekali lagi saya sebut bahawa hasil daripada pemberian vaksinasi ini, alhamdulillah, boleh menurunkan jumlah itu. Tapi apabila kita lihat di akhir-akhir ini, sejak daripada tahun 2013, 2014, kalau tengok graf tu dia makin naik. Sebab apa makin naik? Sebab ramai di antara kita yang lupa, yang alfa. Sebab dia kata tak ada kes, dah tak payah bagi ya, tak payah bagi pencegah vaksin lah. Jadi di sinilah perlunya Kementerian Kesihatan turun balik bagi penerangan kepada kita semua, supaya jumlah penyakit demam campak ini berkurangan. Dan kalau kita tengok Terengganu, antara 3-4 yang tertinggi penyakit demam campak, termasuk juga di daerah Marang. Sudah ada kes. Yang sebelum ni tak ada kes, sekarang ni dah ada kes yang merunsingkan kita. Dan kita lihat pula penyakit campak ni dia merebak di dalam rumah dan juga di dalam masyarakat. Hampir kepada 60-70%. Yang ni juga merunsingkan kita. Dan jumlah kanak-kanak yang kena antara umur 1 hingga 7 tahun. Kita orang dewasa ni mungkin dah kuat, kita punya kebal, kita punya pertahanan badan. Tetapi bagi orang kanak-kanak umur 7 tahun ke bawah, dia lebih senang untuk dijangkiti. Dan hasil daripada kajian yang kita lakukan sejak daripada tahun 2012 sehingga ke 2017, golongan yang paling ramai yang dijangkiti oleh kuman campak ni adalah umur di antara 1 hingga 7 tahun. Dan di sinilah perlunya penerangan demi penerangan yang diberikan oleh pihak kesihatan untuk membasmi. Ini adalah ikhtiar yang kita boleh lakukan demi kesihatan secara sejagat kepada masyarakat kita secara umumnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya rasa penerangan yang ringkas itu boleh memberi satu pencerahan kepada kita sekalian. Cuma di akhir ini saya nak sebut sikit berkaitan dengan beberapa isu. Kenapa ada di antara kita yang tak nak cocok?
Kalau bahasa Sabah dia panggil jarum. Sini kita panggil cocok juga kan? Cocok. Bapa tak mahu cocok. Di antara yang biasa saya dapati hasil daripada perbincangan kami di peringkat kementerian dan juga berjumpa dengan orang ramai, antara yang paling biasa mereka sebut adalah vaksin itu adalah haram. Hak ni yang biasa berlaku. Haram. Sebab dia kata apa? Sebab vaksin ni dia kata ada babi dalam tu. Boleh sebut kan? Ada kinzir. Ada kinzir. Dan dia juga dia kata selain daripada ada babi, dia kata cocok vaksin ni boleh menyebabkan anak dia penyakit autism. Sini penyakit kalau budak yang nampak aktif sikit. Dia panggil autism. Ataupun dia tidak aktif tapi dia berada dalam dunia dia. Penyakit mental lah sikit. Ini antara hak biasa disebut. Dan yang ketiga, dia kata cocok ni boleh menyebabkan anak dia bermasalah. Demam lah, kena penyakit, naik ruam lah dan sebagainya. Jadi tiga perkara, empat perkara ni insyaAllah saya akan cuba setuh sikit. Apakah dalam vaksin tu ada kandungan babi ataupun tidak. Baik, saya nak memulakan dengan satu saya nak isytihar bahawa di dalam 10 yang terdapat dalam kandung 10 yang terdapat dalam vaksin Kementerian Kesihatan Malaysia, mana 10 tu yang telah kita kategorikan sebagai wajib bagi kepada anak-anak kita, dia adalah bebas daripada unsur kinzir. Tak ada pun sebenarnya, tapi saya ni isytihar bahawa dia adalah bebas. Dia tak ada. Yang kita tidak nafikan bahawa ada syarikat-syarikat pengeluar yang di luar sana yang menggunakan bahan ini. Tapi dalam negara kita, Kementerian Kesihatan Malaysia tidak mengimport vaksin yang dikeluarkan oleh syarikat yang berkenaan yang mengandungi kinzir. Tidak import. Malah kita menggunakan kaedah secara injection. Di mana cara injection itu memang tidak terlibat langsung dalam kaedah untuk biasanya titik kan, sebab dia ada gelatin untuk penstabilan dan sebagainya. Tak ada sebenarnya. Jelas hal situ? Cumanya ada timbul satu isu, dia kata di dalam vaksin itu mengandungi, kalau tak ada babi okeylah, tak ada babi. Tapi dalam vaksin itu mengandungi, dia kata dibuat daripada janin. Contohnya rubella. Salah satu daripadanya. Vaksin kita ada berapa biguan dalam? 10 penyakit, kita kata 10 vaksin lah. Tapi ada yang dikombinasikan. Tapi antara salah satu daripadanya dikatakan mengandungi janin. Yang ni saya kena perlu khabar betul-betul. Okey, saya nak balik semula. Vaksin tu apa sebenarnya? Vaksin itu adalah satu bahan yang terdapat di dalamnya kuman yang kita telah lemahkan dia. Kita lemahkan dia. Jadi kuman yang telah dilemahkan ataupun dimatikan ataupun kita ambil sel sebahagian daripadanya, kita ambil untuk kita bagi rangsangan dalam badan kita, dalam badan anak-anak kita. Apabila badan anak kita terangsang, insya-Allah apabila kuman yang betul mari, dia boleh lawan. Pernah tak tuan-tuan ingat satu penyakit yang diberi nama penyakit beretih? Pernah tak? Kalau bahasa Terengganu dipanggil jitungan. Kalau kok bahasa Kuala Berang, cikempok. Bahasa perubatan dipanggil varicella. Bahasa surat dipanggil cacat air. Pernah tak? Di mana penyakit jitungan ni, dia akibat daripada satu kuman yang dia beri nama kuman varicella. Kuman ni bahaya.
tapi tidak boleh bawa cacat dan tidak boleh bawa maut. Dan dia ada vaksin tapi tidak wajib vaksin sebab dia tidak boleh membawa cacat dan tidak bawa maut. Nyakit jitungan. Petua orang tua-tua kata, kalau nyakit jitungan ni, kalau dah kena sekali, lepas pada ni tak akan kena. Betul ke tak? Betul ke tak? Ya, betul. Itulah konsep yang diberi nama konsep vaksin. Konsep imunisasi. Apabila kuman masuk, kita bertindak balas dengan kuman tersebut, akhirnya badan kita menghasilkan satu sistem pertahanan badan yang dia akan ingat sampai bila-bila. Apabila kuman tu masuk sekali lagi, dia pandai dah lawan. Jadi contoh yang ini adalah penyakit jitungan ni. Apabila kuman jitungan masuk, badan kita dapat menghasilkan satu sistem pertahanan badan, dan apabila kuman yang jitungan masuk kali kedua, dia dah boleh lawan dan kita dah tak akan kena penyakit. Tidak akan kena penyakit demam chickenpox ini ataupun jitungan ini. Boleh faham setakat tu? Petua-tua-tua juga kata, kalau kena penyakit jitungan ni, jangan keluar rumah. Sebab kalau keluar rumah, lakuh tai ayam akan kena akan lekat paru. Ataupun kalau mandi air hujan akan lekat paru. Hak tu tak betul. Itu bergantung kepada kulit masing-masing. Macam saya dulu pernah kena. Tengok muka saya okey kan? Tak ada butir-butir kan? Semak lah sekarang ni, semak. Tapi tak akan kena. Maksudnya saya dah ada pertahanan badan saya berkaitan dengan penyakit jitungan tu. Apabila kumat betul masuk, insya-Allah boleh melawan. Tapi apa kata kalau penyakit-penyakit yang lain yang bahaya yang boleh bawa maut? Contohnya TB. Saya sebut sana. Difteria, saya sebut tadi, pertussis. Saya sebut tadi meningococcal. Saya sebut tadi penyakit capok. Saya sebut tadi penyakit rubella dan sebagainya. Kalau masuk dalam badan kita, kalau badan kita boleh lawan, alhamdulillah lah. Tapi sejauh mana badan kita boleh lawan? Sebab masa budak, kita tidak ada kuasa untuk melawan. Jadi dengan itu, kita memberikan satu rangsangan kepada anak-anak kita. Rangsangan itulah yang kita beri namakan vaksin. Di mana pembuatan vaksin itu telah ditemui oleh orang kita sendiri dan mendapati bahawa ia boleh membantu untuk melawan kuman-kuman yang berbahaya. Yang dalam Kementerian Kesihatan kita boleh lihat bahawa dalam 10 kuman berbahaya tadi boleh dicegah melalui pemberian vaksin. Dan apabila semua masyarakat telah diberi vaksin, insya-Allah kuman yang nak masuk tu telah berkurangan untuk menyerang manusia lain. Walaupun tidak dinafikan bahawa vaksin itu bukan 100%. Dia bukan 100%. Tapi setidak-tidaknya dia boleh kawal berlakunya wabak dalam masyarakat paling-paling tidak 90 hingga 95% dalam masyarakat kita supaya tidak berlakunya penyakit-penyakit yang berkenaan. Baik. Alik mana pula mari perkataan babi? Untuk membentuk vaksin tersebut, kita kena biak kuman. Pembiakan kuman itu kita dalam makmal kita melalui beberapa proses. Antaranya kita menggunakan telur untuk biak kuman. Antaranya juga kita guna agar untuk biak kuman. Antaranya juga kita menggunakan sel yang hidup. Contoh yang saya sebut tadi untuk kuman rubella, kita menggunakan sel janin. Tapuk untuk biak. Saya ambil contoh gini lah. Untuk kita tanam toge tahu kan? Cambuh. Ada tapuk dia kan? Jadi tapuk tu adalah digunakan untuk membiak toge ataupun cambuh. Sama dengan kuman ni. Jadi kuman ni kita letak atas hok yang telur tu okey lah. Tak ada masalah kan? Telur babi tak ada. Maksud telur tu bebaklah. Agar tu beldah. Beldah. Tapi kuman macam rubella ni jenis kuman yang payah hidup di tempat yang lain. Dia kena hidup di sel yang hidup. Contohnya adalah janin.
Jadi melalui proses itu, setelah dibiak, kita ambil kuman tersebut melalui saringan. Kita akan buat satu penapisan. Tiga kali penapisan, dipanggil ultrafiltration. Dalam erti kata, kita tak ambil tapak tu, tapi kita ambil kuman. Dalam erti kata yang lain, kita tak ambil pasir yang kita tak nak cambah tu, tapi kita ambil cambah. Dan kita tidak nafikan bahawa, tidak dinafikan bahawa itu adalah proses yang berlaku dalam pembuatan, terutama sekali rubella tadi. Yang lain alhamdulillah sama. Yang ni yang kita katakan proses ini, yang mungkin kita katakan sebagai, kita query sebagai shock lah. Lagu mana boleh ke tak menggunakan jani, haram ke tidak dan sebagainya. Yang bab babi bebas. Tapi kalau bab yang jani tu telah dibahaskan oleh para alim ulama, bukan saja dalam negara kita tapi dalam luar negara itu sendiri, yang kita dapati bahawa ulama telah bahas panjang. Contohnya di tempat buat dia punya vaksin tersebut, telah bincang dah di Sweden dan sebagainya, telah membenarkan penggunaan dia di atas dasar kalau kita tak bagi pencegahan boleh membawa maut. Ini adalah resiko-resiko yang perlu kita ambil supaya dalam masyarakat kita terhindar dan bebas daripada penyakit-penyakit yang boleh bawa maut. Okey. Last sekali. Orang kata kalau misalnya cocok sakit. Ni saya tak boleh nak kata belawak lah. Memang cocok sakit. Siapa-siapa pun, orang tua pun cocok sakit. Tapi sakit yang sedikit lebih baik daripada mudarat yang lebih besar. Apabila besar lagi, kalau misalnya tidak dilindungi, kena penyakit difteria contohnya, masuk dalam ward, boleh bawa maut, lagi besar mudaratnya daripada sakitnya sikit yang hanya cocok sekejap aja. Dia nangis lah. Tapi itu adalah kaedah yang kita boleh bagi supaya anak-anak kita terhindar daripada penyakit-penyakit yang berjangkit tadi. Dan akhir sekali dia kata cocok ni boleh menyebabkan autism. Dan kajian ni telah kita buat sejak daripada bertahun-tahun sebelah setelah 1998 isu ini meletus, dan kita dapati satu pun tidak terlibat hasil daripada pemberian vaksin boleh menyebabkan penyakit autism, penyakit mental pada kanak-kanak. Tak ada. Walaupun autism ni berlaku dalam masyarakat, tapi sebenarnya tidak ada kaitan, satu pun tidak ada kaitan dengan penyakit-penyakit ataupun dengan vaksin yang telah diberikan pada anak-anak kita. Dan sokongan daripada pelbagai pihaklah yang menyatakan bahawa pemberian vaksin itu adalah wajib diberikan dan sesuatu yang penting untuk diberikan dalam masyarakat kita. Hatta beberapa pandangan daripada alim ulama, daripada mufti, daripada para pensyarah dan juga Tuan Guru sendiri pernah satu ketika tahun 2016 telah mengeluarkan kenyataan bahawa pemberian vaksin itu adalah perlu disokong untuk mencegah daripada anak-anak kita dijangkiti oleh penyakit-penyakit yang berjangkit yang boleh membawa bahaya. Dan akhir sekali, marilah sama-sama kita sekalian mengambil satu manfaat ini untuk kita kembalikan bersama, untuk sama-sama kita menjadikan bahawa kesihatan sejagat itu penting di dalam masyarakat kita terutama sekali, khasnya apabila melibatkan penyakit-penyakit yang saya sebutkan tadi. Sekali lagi saya bagi pihak Jabat Kesihatan Daerah mengucapkan terima kasih banyak-banyak, terutama sekali kepada Fadil Tuan Guru yang sanggup bersama dengan kita pada pagi ini, meluangkan masa bersama dengan kita dengan kesibukan masa yang ada, dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang sanggup bersama dengan kami di sini untuk mendapatkan sedikit penerangan berkaitan dengan pemberian vaksinasi ini dalam masyarakat kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.